Seorang pekerja wanita syarikat kereta sewa di Tanjung Malim Perak dilapor hilang. Kehilangan Nur Farah Kartini Abdullah dilapor berlaku selepas menghantar kereta sewa kepada seorang pelanggan Rabu lepas. Menurut Ketua Polis Zahira Mualim, Superintenden Muhammad Hasni Muhammad Nasir, laporan kehilangan tersebut telah dibuat oleh rakan serumahnya pada Khamis. Nur Farah Kartini yang berasal dari Sarawak dan bekas pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI kali terakhir dilihat memakai pakaian korporat berwarna biru, bertudung dan mengenakan seluar slek hitam. Justeru polis memohon orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kes itu untuk menghubungi Ibu Pejabat Polis Zahirah IPD Mualim di talian tertera atau mana-mana balai polis berdekatan. Terdahulu, tular di media sosial mengenai kehilangan wanita itu setelah satu hantaran dimuat naik pengguna dipercayai rakannya.